Okay. Hari tu aku ada share pasal part-part ataupun tempat-tempat yang biasa leaking pada enjin klise ni. Dan last part yang aku share itu di bahagian sensor cam. Tapi selepas gam pada beberapa hari lepas tu dia bocor balik. Ken oil sini dah tak molek dah. Ken oil ring dia tak molek. Jadi lah kena belilah dummy dummy sensor cam klise eh. Okey, harapan ni tak bocor balik lah sebab nampak bocor eh, nampak basah tu kena bahagian bawah. Okey, hari ni job ni nak tukar, harap-harap depan ni tak ada lah leaking balik. Okey, itu saja.